Saya Khairi Fitri di BANews. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita hari ini. Menteri Kewangan Lim Guan Eng berkata, usaha pendigitalan ekonomi Malaysia tidak akan berjaya sekiranya ia tidak dipraktikkan oleh kalangan perusahaan kecil dan sederhana PKS yang merupakan 98.5% daripada perniagaan di negara ini. Malah beliau berkata masih banyak PKS yang belum bersedia menjadi sebahagian daripada landscape digital tersebut. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Kolaborasi Strategik Geran Padanan Pendigitalan RM500 juta untuk PKS yang menyaksikan Bank Simpanan Nasional BSN dilantik oleh Kementerian Kewangan sebagai peneraju utama dan turut disertai oleh kumpulan SME Bank dan Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC di Cyberjaya. Turut hadir pada majlis berkenaan Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio, Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Muhammad Hatta Ramli dan Timbalan Menteri Kewangan Datuk Amiruddin Hamzah. Mengulas mengenai majlis berkenaan, Lim berkata geran RM500 juta selama 5 tahun untuk PKS itu bertujuan menggalakkan mereka mendigitalkan perniagaan masing-masing. Lim berkata geran itu terbuka kepada 100,000 pertama PKS yang boleh membuat permohonan secara dalam talian bagi memantapkan proses pendigitalan perniagaan mereka menerusi sistem elektronik tempat jualan e-pos, perancangan sumber perusahaan ERP, sistem penggajian sumber manusia CRM, pemasaran digital dan perakaunan. Lim menjelaskan ini penting dalam usaha meningkatkan lagi sumbangan ekonomi digital kepada keluaran dalam negara kasar sebanyak 18.5% pada 2018 kepada 21% pada 2022. Saya Khairi Fitri di BANews. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan kepada kami dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.